ingat hadis Nabi dia kata Dajjal akan datang bawa fitnah kepada kamu seumpama segunung roti agak-agak hakikat ke majas tu gunung roti ni di India dengan Pakistan boleh lah dia buat contoh kalau kita kata ambil, ambil hakikat mari Malaysia ni tak berapa nak berkenan dah bak-bak roti ni makan tapi bukan gaya dia dia akan bawa fitnah seumpama segunung roti Roti ni nisbah bila Nabi sebut roti ni makanan utama makanan utama bagi orang Arab punca rezeki. Anda terfikir tak satu benda yang berlawanan daripada maksud sebenar ni. Dia akan datang bawa fitnah segunung roti. Fitnah ni ada setengah ulama kata ni pandangan ulama boleh jadi betul boleh jadi salah. Tapi dia membuat pandangan ialah bentuk ilmu yang dia serapkan kepada kita sekarang. Maksudnya mereka mendiakan satu manhaj, satu metod ilmu benda ni yang kita perlu belajar, benda ni tak payah belajar. Benda ni kita perlu tahu, benda ni tak payah tahu. Benda ni kena tahu, benda ni kena sembunyi. Dan kita belajar semua ilmu-ilmu tadi di sekolah menengah, sekolah rendah, kolej, universiti. Bila fitnah ni bermula, bila keluar dah bilah-bilah perkataan daripada mulut ibu dan bapa kita. Abang belajar betul-betul. Kalau abang baca betul-betul dapat masuk universiti. Bila dapat universiti dapat kerja bagus-bagus, dapat gaji besar-besar, boleh beli macam-macam. Yang pantas agama ajak kita cari ilmu supaya kenal Allah. Boleh lawan fitnah dia. Tapi yang dah keluar mulu ibu bapa hari ni, belajar tinggi-tinggi, dapat gaji besar, dapat duit banyak, dapat beli macam-macam faham tak segunung roti hari ini ilmu yang kita ada untuk dijadikan bekalan sebagai mencari sumber kehidupan bukan lagi berteraskan kepada lillahi taala ilmu nak cari duit ilmu nak dapat gaji ilmu nak dapat kereta besar berlaku ke tak berlaku berlaku ni kata majas dan saya boleh menerima walaupun ni sekadar pendapat ada betulnya tapi kita dah faham dok tunggu bila agak-agak segunung roti nak main ni dak. Siapalah nak uli, siapalah nak kamas semua ni. Negara ni segunung, negara ni segunung, negara ni segunung. Selagi kita dok bermain dengan lafaz akikat. Nak lagi ke nak berhenti? Nak lagi ke nak berhenti ni? Nak lagi? Alang-alang dak. -alang, Okey. Sekarang ni kita tengok konsep dajal tadi. Pertama, kita perlu ingat, pernah dengar tak The Blue Beam Project? Oh, sudah lah Ustaz. Blue Beam apa pula ni? Hak kita tahu, skubidu bidu-bidu saja Blue Beam Project ni projek raksasa. Hasil kerjasama NASA dengan Persyarikatan Bangsa-Bangsa Bersatu. Antara bawah Blue Beam Project ni, kalau dahulu ada Philadelphia Project, ada Montauk Project tahun 40-an dengan tentera-tentera dia. Tapi sekarang ni di awal 90-an antara dalam projek The Blue Beam ialah pembinaan harp antena transmitter. Tahu harp? Pernah dengar harp? H A A R P. High Frequency Active Aurora Research Program. Tempat dia di mana? Di Gekona, Alaska, ada juga di Jikamarka di Peru. Tapi yang paling besar, di Gekona, Alaska. Satu alat, harp ni, dia boleh buat macam-macam. Harp boleh buat gempa bumi. Harp boleh buat ribut taufan. Harp boleh buat kemarau. Harp boleh buat salji. Harp boleh buat jadi bumi gersang. Harp juga boleh buat tsunami. Faham? Maksudnya cuaca hari ini boleh dikawal oleh mereka. Dan kita faham dengan satu benda yang Nabi sebut tentang kehebatan Dajjal. Satu masa bumi ini akan jadi gersang. Dan dia akan menawarkan pertolongan kepada kita. Siapa yang bekerjasama dengan aku, mengaku aku jadi Tuhan, bumi kamu hak gersang, aku akan kembali subur suburkan lawan aku tak mau percaya dekat aku kekailah dalam keadaan ni dan Nabi sebut makanan utama bagi umat Islam hari tu cumalah zikir dia boleh buat tak kemarau dia boleh buat gersang dia mungkin boleh buat dengan benda ni dan dia boleh menyuburkan kembali buat hujan buat apa pun dengan benda ni kalau kita tak tahu maksudnya kita terfitnah kita menganggap bahawa kejadian-kejadian alam ni berlaku secara tabii tabi'i sedangkan boleh dibuat dan boleh dirancang bahkan yang lebih besar berada di kawasan merin di Switzerland LHC Large Hadron Collider pernah dengar? oh tak pernah juga ustaz Han ni haduk korek bumi teras bumi sekarang ni Large Hadron Collider ni duduk di Switzerland tu Baik, antaranya dengan hak juga mereka boleh buat perisian tiga dimensi berpandukan sistem hologram. Tahu hologram? Hologram kita boleh pancak gambar nampak di kaki langit. Boleh ada gambar Nabi Isa, boleh buat gambar malaikat duk pegang dia turun. Dia boleh buat tu nanti. Dan untuk menyamarkan diri dia perlu buat benda tu dan dia perlu bersedia daripada sekarang. Hak betul-betul akan turun, tangan dia berpegang pada sayap malaikat Nabi Isa. Dia ni manusia macam kita, dia nak buat macam tu kena buat gaya betul ke gaya tipu? Gaya tipu. Dan sekarang ni antara projek Bluebing ialah sistem hologram tadi. Dia boleh pancak macam-macam lah. Gambar UFO nak serang bumi. Kita pun jadi takut gambar senjata tu senjata ni tengok filem war at the world uh, apa ni filem apa lagi independent day macam-macam lah kan jenis serangan-serangan alien dan makhluk asing ada ke alien ni agak-agak ada ke alien kita ni baru kenal alien zaman Nabi Adam dia tak kenal alien zaman Nabi Ibrahim tak ada alien Zaman Nabi Muhammad meninggal nak kiamat Alien pun baru tergerak hati nak turun ke bumi time nak kiamat ni lah Masa elok-elok dulu tanah bumi subuh apa Dia tak mau Dekat nak kiamat dia berasa Eh nak kiamat dah kot Sebelum sempat kiamat Mari kita turun ke bumi Sebenarnya alien tu hakikat siapa? Jin-jin yang merupakan diri mereka Yang ada perjanjian dengan Dajjal Ada perjanjian dengan Yahudi-Yahudi ni Jin kan boleh tukar rupa macam-macam. Setakat nak buat rupa alien tu sat je. Jadi kita jadi digembar-gemburkan. Hak filem paling awal 85 E.T. dulu. Dia nak mula kaitkan kita dengan dunia luar. Lepas tu macam-macam lah lah ni ni. Orang nak serang lah, alien nak serang lah, penduduk di luar bumi nak serang. Hakikatnya tak ada pun. Dia membayangkan. Lepas tu, bila kita dalam ketakutan, maka kita memerlukan seorang super superhero lah tak? Superhero. Dia orang Yahudi ni, dia tak ada superhero. Sebab tu dia reka sendiri superhero dia. Kita ada Salahuddin Ayubi, ada Tariq Ziyad, ada macam-macam. Dia dah tak ada. Perang-perang kalah, perang-perang kalah, perang-perang mati. Dia buatlah Batman, Iron Man, Superman tu pun supaya yang tersilap spender duduk kat luar <tuh> malu kau orang tak kita pun buat lah juga keluar men dah apa men macam-macam lah nak tiru ada men-men belakang tu nah, jadi itulah hakikatnya mereka tak ada tokoh mereka tak ada adiwira adiwira hanya dicipta dulu dia bukan buat kartun saja tapi bila dah terangsang orang jadi minat budaya fandom ni dia mula buat filem dalam bentuk orang dah Asak ha, keluar Superman, sat keluar Iron Man Tapi ingat Sebenarnya ada makna semua Man Man tu Makna tu akan berakhir Bila dia buat contoh Batman The Batman Return, ada tak? Superman, The Superman Return Agak-agak siapa anak return tu? Siapa anak return tu? Ha, anak return tu dia lah Kita tak ada, kita dulu ada return Return apa? Return periksa Julai tak? BM tak? Dapat tujuh, tujuh, tujuh tak berhenti. Nak dapat enam bila lah duk return. SPM Julai. Baik, kembali. Hologram adalah salah satu. Satu lagi, mereka ada kuasa frekuensi. Dua muka teleport dia. Macam ni. Bila frekuensi dia tinggi, dia pakai tiga frekuensi. Satu dia panggil LF, low frequency. VLF, very low frequency. EFF, extremely low frequency dia ni frekuensi ni dia boleh tusuk masuk sampai dalam otak kita dan dia boleh kawal otak kita sampai menyebabkan seorang tu di menerima bisikan-bisikan halus sampai ada perasaan percakapan seolah-olah hang bunuh dirilah lagi baik hang bunuh dirilah lagi bagus ataupun hampir bunuh dia tu hampir bunuh dia tu kita rasa macam, eh tak mas, tak logik je ustaz, benda-benda lagu ni boleh kawal kita. Han, tunggulah. Sebab bila dia nak buat hologram, gambaran dah ada dalam bentuk visual, tapi seolah-olah kita nak dengar, biar benda tu seolah-olah bercakap dengan kita. Seolah-olah bila dia turun, kita merasakan bahawa Tuhan sedang bercakap dengan kita. Transmisi tadi akan dihantar melalui ketiga-tiga frekuensi tadi. Besar tak fitnah ni? Besar fitnah ni kalau main-main. Tapi bila kita dok cerita, kita dok kaji, orang kata apa? Tak. Oh, tak sup lah ustaz. Paranoid lah ustaz. Tak ada kerja lah ustaz. Baik baca Quran, baca hadis. Lepas tu malam ni, ni dok baca kitab Feng Shui ke? Berapa banyak ayat dah kita bagi? Berapa banyak hadis dah kita bagi? Paranoid kot mana lagi? Bukan kata hak kita, hak depo pun kita bagi ayat dengan nas, dengan fasa, dengan ayat yang lengkap. Dan kita dah buka pada awal lagi, Allah yang dah terobos lebih awal membongkar kesesatan dia. Sebab dia nak main dengan akidah dari sudut agama payah dalam ni. Nak suruh orang Islam tinggal semayang, siapa nak tinggal? Payah nak tinggal. Hak ikut cakap ni, tapi dia akan jadi tertinggal dengan perbuatan lagu tu. Jadi dia jadi ralik. Dah sekali ralik tak ralik, ramai dah kata tak semayang hari ni. Ramai dah tak semayang hari ni. Ramai dah tinggal solat, ramai dah tinggal puasa, ramai dah lari bayar zakat, ramai dah orang kaya tak ada niat nak pi haji. Berlaku dah semua. Lepas tu kalau hak semayang pula, dah mula hilang rasa khu. Khusyuk tak ada dah. Rasa takut keluar daripada semayang, rasa takut. Nak takut lagu mana? Datang selipak buruk, balik selipak datang dia selipar harga rm 15 saja dia balik selipar harga RM30 padahal baru lepas semayang tadi oh, faham ke tak maksud saya tu? Aha. maksudnya keluar daripada semayang tak ada ta'zim, tak ada takfid pada Allah tak ada rasa takut, tak ada rasa keagungan fitnah ni kalau nak sebut memang boleh macam-macam dajah tapi hakikatnya kita perlu berhati-hati dan bersedia macam mana nak buat hanya perlu tepis fitnah di fitnah dia. Macam-macam fitnah. Ni hak kita cerita hari ni, hak berjaya dah dibongkar oleh ulama-ulama cendekiawan-cendekiawan. Hak kita tak tahu dia duk rancang hari-hari. Siapa buka isu projek Bluebeam, Serge Monas, seorang wartawan Kanada, dipublikkan pada tahun 1994. Dia dengan seorang lagi kawan dia. Akhirnya dua-dua Lepas dia bocor rahsia ni Dia mati di Kanada Kawan dia mati di Island Disahkan kena sakit jantung Bila relate dengan catatan perubatan Tak ada pernah pun mereka berdua sebelum ni Ada hal-hal yang berkenaan dengan sakit jantung Tapi bila doktor buat keluar rizat Sakit jantung Dua-dua pula tu kena sakit jantung Maksudnya Mati atau dimatikan Dimatikan lah bila rahsia mereka bocor tapi nasib baik eh, dah pecah dah sebahagian tu tak pecah tu kita tolong sebab walaupun kita sendiri masih dalam pengkajian masih dalam analisis benda ni boleh dibuat benda ni boleh mungkin berlaku kita nak letak atas atas kita kata ketepatan 100% tu tak tapi bila kita sebut ni dia ada satu daya dipanggil berhati hati sebab bila dia main daripada Yahudi, bila dia main daripada Kristian, sampai bila pun kena beringat. Ingat Allah sebut dalam surah Al-Ma'idah. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanul yahudu wallazina asyraku. Tak ada dah makhluk manusia yang paling kuat memusuhi orang Islam, orang beriman, Yahudi dan orang-orang musyrik. Sebab tu kita musuh Yahudi hari ni walaupun kita tak nafi ada Yahudi yang baik. Tapi yang paling kuat lawan Islam iaitu Yahudi dan orang-orang musyrikin. Pasal apa? Pasal apa Allah marah sangat? Kan kita minta daripada Allah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdu. Satu kumpulan yang Allah murka dan marah siapa? Siapa orang yang Allah murka dan marah? Yahudi. Waladhalin. Orang yang Allah sesat siapa? Nasrani. Pasal apa Allah murka pada Yahudi? Beza dia terbalik saja. Yahudi dia ada ilmu, dia ada pengetahuan tapi dia tak mau ber beramal. Orang Kristian dia tak ada ilmu, dia tak ada pengetahuan tapi suka buat suka buat amal. Ha tu yang jadi banyak bidah ah tu. Beramal suka tapi ilmu tak ada. Sebab tu dia jadi sesat. Sebab tak ada ilmu, suka buat amal, dia boleh jadi sesat. Hak boleh jadi Tuhan marah, ilmu ada tapi hang tak mau guna. Tapi orang yang siratul ladzi na an'am, dia ada dua-dua. Dia ada ilmu, dia beramal. Itulah sifat orang Islam yang beriman. Kita ada ilmu, kita buat amal. Dan bila Allah marah kepada grup ni, tu sifat khusus Allah tunjuk. Kalau hari ni kita Islam pun mengaku beriman, ada ilmu tak beramai, sama ke tak sama? sama? Sama je. Kan hari ni tak ada ilmu tapi nak buat ibadat macam-macam, sama je. Sama je. Cuma jangan jadi macam salah satu dari keduanya. Sebab pakej Islam, ilmu amal. Ilmu amal. Huruf yang sama cuma dibalikkan. Ada ain, ada mim, ada lam. Ilmu pun ain, li, ain lam mim, amal ain mim lam. Terbalik gitu je. Oh, saya pun penat dah ni. Nasi tak makan lagi ni. Tadi makan roti stesen minyak saja sebiji. <tuh> Sebab perut kosong <tuh> takut muntah. Kita sudah hampir masanya. Yang Nabi sebut sudah hampir masanya ni bila? 1400 tahun dulu. Pada zaman kegemilangan Islam, Rasulullah Tadbir, Khulafah Rashidun Tadbir, Islam digeruni ketika itu oleh dua kuasa terbesar dunia. Nabi pun sebut kepada sahabat, sudah hampir masanya semua bangsa di dunia ini akan mengerumuni kalian iaitu umat Islam. Bangsa-bangsa ini kebanyakannya menodai kalian menindas kalian, menzalimi kalian. Sahabat duk dengar Nabi beritahu. Bangsa-bangsa ni akan bersatu kekuatan mereka, tenaga buah fikiran mereka untuk mengenakan umat Islam. Walaupun negara Islam itu duduk berjauhan antara satu sama lain, mereka menindas, menindas berpuluh-puluh buah. Seperti mana orang ramai yang mengeremuni hidangan makanan di dalam sebuah bekas. Berkata seorang sahabat, apakah orang Islam sikit sangat waktu itu ya Rasulullah? Dia kata, tak. Bilangan umat Islam ketika itu sangat banyak. Wahai pesuruh Allah, 2.5 bilion lebih kurang umat Islam hari ini hampir satu per tiga penduduk dunia ni lebih kurang orang Islam. Kan tetapi kalian, harga diri kalian, nilai dan faedah kalian hanya seperti buih yang ada di lautan. Tak ada manfaat, tak ada faedah. Buih. Waktu saya duduk di Syria, dulu waktu belajar di Syria, bila jumpa bulan Ramadan kali pertama jumpa bulan Ramadan nak tengok lah kan orang sana makan apa sahur awal ke sahur lewat banyak keajaiban yang saya tengok dengan mata saya di Syria Syria ni bumi Syam dia akan menjadi salah bukan salah satu dia akan menjadi ibu negara umat Islam satu hari nanti Syam dan Palestin tepi-tepi ya Syria dan Palestin tu akan menjadi pusat pemerintahan Islam sedunia ketika Imam Mahdi masuk Imam Mahdi lah kan ha, masuk siap-siap takut tak dan lagi lagi geram ketika Imam Mahdi menjadikan Baitul Maqdis sebagai pusat pemerintahan Islam sedunia ketika itu Mekah dan Madinah akan kesunyian Ini hadis sahih Sunyi macam mana ustaz? Sunyi Hari ini sibuk tak Mekah Madinah dengan orang ramai? Sibuk Sibuk ratusan ribu bahkan jutaan setiap bulan orang baru keluar masuk Mekah, Madinah. Sebut. Sebentar saja lagi dari segi masa tuan-tuan, tak lama, tak lama. Nah. Dalam masa yang sekejap bukan 2 3 hari, bukan 2 3 hari tuan-tuan bahaya zaman hari ini. Satgi dia update Ustaz Wadi sebut lagi 6 hari Imam Mahdi perintah Baitul Maqdis. Ceramah Surau Ad-Mansara. Sekali dengan nama surau ah. Saya nak beritahu benda tu dekat Kenapa dekat? Itu tajuk lain Itu kena turai tajuk lain pula Kenapa dekat? Itu ada huraian dia Berapa lama dekat? Wallahu a'lam. Nah, ha? ha. Waktu Imam Mahdi jadikan Baitul Maqdis pusat pemerintahan Islam sedunia Mekah dan Madinah kesunyian Sehinggakan akan ada anjing yang berkeliaran di luar Masjid An Nabawi, bukan dalam, di luar. Waktu tu orang sibuk di mana? Sibuk di Palestin. Waktu tu kita akan solat dalam Masjid Al Aqsa, wajib. Hmm. Hari ni tak boleh masuk, ni yang terbaru tak boleh masuk. Kan? Hina nya umat Islam hari ni. al Aqsa tak boleh masuk untuk solat. Bila Sultan Brunei cakap Tajuk Sultan Brunei pula Panjang dah Bila Sultan Brunei cakap Nak kenakan hukuman kepada LGBT Gay dan lesbian Satu dunia kutuk dia Tak ada seorang pemimpin Islam yang bela dia Tuan-tuan dengar suara mana? Perdana Menteri mana? Presiden Islam mana yang sebut? Tak berani Tapi jangan risau Sudah hampir masanya Untuk Islam kembali memerintah bumi ini insya Allah. Yang lalai Yang leka Yang munafik Yang fasik Kekal dalam keadaan fasik Leka, lalai dan kemunafikan mereka dia jangan kata lega Nanti Imam Mahdi perintah Mestilah kita sekali Tidak Yang fasik Yang munafik Yang lalai Akan kekal begitu Apa bukti dia? Bukti dia Ialah apabila Imam Mahdi dibayar Di Mekah Dia orang Madinah dia di bayah di Mekah kata Rasulullah apabila kalian mendengar beliau di bayah ini hadis sahih hadis tentang Imam Mahdi mencapai tahap mutawatir mutawatir ma'nawi tinggi melebihi hadis sahih ha, cara mudah faham hadis Bukhari tinggi tuan-tuan tinggi hadis hadis riwayat Imam Muslim tinggi hadis berkenaan dengan Imam Mahdi lebih tinggi daripada tu sehingga mencapai tahap mutawatir ma'nawi bawah pada Quran sikit je ketika beliau dibayah di kota Mekah fabayi'u kata Nabi dapatkanlah beliau dan bayi'ahlah beliau walau habwan ala salji walaupun terpaksa merangkak di atas salji semua akan pergi kan tuan ini dalam surau malam ni lah orang perempuan tidak diwajibkan orang lelaki wajib hukum untuk bersama dengan pemerintah Islam memerangi bukan Islam ketika itu ialah wajib hukum berjihad ialah wajib umur 15 belum wajib ada sahabat umur 15 merayu untuk masuk dalam perang badar Merayu kepada Rasulullah untuk masuk perang Uhud Nabi kata belum wajib Menangis-nangis dan merayu-rayu sahabat tu nak masuk Merayu sehingga Nabi pun benarkan Antaranya Rafi' ibn Khudaij Merayu Tuan-tuan yang dirahmati Allah Kalaulah minggu depan Contoh Minggu depan Imam Mahdi dibayangkan di Kota Mekah Berapa orang yang di depan saya Termasuk saya lah Yang akan pergi Minggu depan hari apa Ustaz? Soalan Isnin Isnin kerja Ustaz Minggu depan hari apa Ustaz? Ahad Ahad cuti tapi rumah tak habis bayang ni ustaz Kereta tak habis bayang lagi Anak tak ada yang berkahwin lagi Anak kahwin semua dah ustaz Cucu tak dapat lagi Minggu depan ustaz jadual SE dah 160000 ustaz Seperti mana mustahil perasaan kita malam ini untuk pergi Ketahuilah tuan-tuan mustahil jugalah hati kita ketika mana Imam Mahdi di ah, itu untuk kita pergi dan memang yang P itu tak ramai pun yang berani yang kuat iman mereka <tuh> munafik dan fasik hanya dua kumpulan ini sahaja yang selalu melarikan diri dan memberikan pelbagai alasan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kata ustaz, dulu zaman dulu tak ada debit card, tak ada kereta. Ustaz zaman dulu tak ada komitmen, tak ada tak ada simpanan banyak-banyaknya ASN 200 ribu ustaz kami buat. ASB 300 ribu saya nak tanya tuan-tuan dengan Abdul Rahman Ibn Auf Siapa kaya? Tuan-tuan kalau saya ceramah tajuk Abdul Rahman Ibn Auf Dalam Malaysia ni tak ada yang mempunyai kekayaan seperti beliau Dalam Malaysia ni tidak ada yang mempunyai kekayaan seperti Abdul Rahman Ibn Auf Emas di rumah beliau pada hari kematian Abdul Rahman Dipecahkan dengan penukul besi Kerana emas di rumah beliau sebesar-besar bongkah batu ni eh. Bukan wafer yang kita duk beli setahun sekali 10 gram tu Emas wafer 10 gram Emas dinar 1 gram 5 gram sebesar-besar bongkah batu ini dipecahkan pada hari kematian untuk dibahagikan kepada isteri-isteri beliau dan anak-anak beliau seribu ekor unta yang sarat dengan emas dan perak seribu ekor unta tuan-tuan ingat seekor ekor unta bawa sekilo ke? seribu ekor unta yang sarat dengan barang-barang perniagaan milik Abdul Rahman Ibn Auf masuk dalam kota Madinah berdebu satu Madinah sehingga Aisyah tanya kejadian apa yang berlaku sekarang dalam Madinah orang pun jawab barang dagangan Abdul Rahman seribu ekor unta sedang masuk ke dalam Madinah Maka mencabar Sayyidatuna Aisyah Seandainya diinfakkan pada jalan Allah Maka itu yang lebih baik Harga dia mencecah puluhan juta ringgit Maka sampai ke telinga Abdul Rahman Ibn Auf Nasihat Ummul Mukminin Aisyah binti Abi Bakar Sebelum binatang-binatang tadi yang membawa barang-barang dagangan duduk sebelum kesemuanya melepasi pintu gerbang Madinah Abdul Rahman Ibn Auf telah pun ucapkan aku sedekahkan kesemuanya Fisabidillah masuk lagi ni berapa ratus ekor unta masih lagi dalam perjalanan duduk masuk sebelum sempat kesemuanya haa Siapa yang selalu pergi Madinah Antara soalan nanti tanya dekat Mutawif Mana pintu-pintu gerbang Madinah Zaman lah tak ada dah Tanya di mana buat Dia punya sempadan-sempadan dia